Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh bersama saya Rukduddin Zainul Tamli Khamsani. Ada sana menonton rancangan Kisah Rukia SG. Ya sekian lama kita tak upload video dan uh, alhamdulillah video terakhir kita upload mungkin pada 4 bulan lepas sekian lamanya tak diupload apa-apa dalam hey. YouTube uh, Kisahku KSD insyaallah pada kali ini kita uh, sajikan kepada anda format yang berbeza sedikit iaitu live dan sepatutnya pada hari ini ada live tetapi ada uh, masalah technical glitch sedikit Uh, namun tidak mengapa uh, kita rekod dan kemudian upload secara premier ya yeah. dan untuk masa-masa mendatang insyaallah buat masa ini jadual kita mungkin setiap hari Ahad 10.30 malam kita akan go live insyaallah yeah. insyaallah dan uh, format dia lebih kurang sama iaitu trademark kita ada segmen kongsi kisah dan juga ilmu-ilmu yang boleh kita terangkan kepada anda mengenai Rukyah syariah. Jadi alhamdulillah apa khabar Ustaz Tam sihat? Baik alhamdulillah. Ula, ya, masa menunjukkan dah lewat malam ni insya-Allah dan uh, tajuk pada hari ini para penonton kisah di KLG. Now saya dah Ustaz Tam kita bila meruqyah orang di antara soalan-soalan kita akan tanya ialah tiga tanda besar yang pertama ialah mimpi-mimpi Kedua, jika laudah dah mula nampak-nampak jelma jin. Dan yang ketiga, kalau ada dengar bunyi-bunyi yang pelik. Pada kali ini, saya nak cover, kami nak cover bab Mimpi-mimpi gangguan Apakah itu mimpi-mimpi gangguan insyaAllah Kita sajikan kepada anda tanda-tanda gangguan ketika tidur Boleh Ustaz Tams mulakan Okey Alhamdulillah Jadi tanda-tanda gangguan jin ketika tidur ha, Ini diterangkanlah. lah eh Mungkin kalau ada tanda-tanda ni Kemungkinan besar kita ada gangguan dalam tidur kita Baik pertama Mimpi dilanggar kenderaan yang menyebabkan darah Kelihatan berlumuran gitu Ha, Smeared Darah kita banyak ha. Kira Kemalangan apa-apa eh, maksudnya Kemalangan lah Yang mengerikan lah Ya ha, Jadi simil. kalau you Sentiasa Tidur dan mimpi benda-benda ni Kemungkinan di antara tanda Gangguan tidur yang pertama Baik hmm. kedua saya, saya, baca eh Ya. Mimpi diterkam oleh Makhluk yang menakutkan Dan sebagainya Sebaik hendak tidur Oh Bila nak Linda tengah tidur Dah nak lelap tu Bom tiba tiba ya. nampak benda-benda pelik, pelik lah. Selain daripada teruk mungkin dibaham lah, nak ya, dimakan, hmm. dicakar oh, eh. Dushan. Ha, dibunuh hmm. dan sebagainya. Ni ya, seram eh. Kemudian tanda yang ketiga. Mimpi melihat makhluk ganjil, hitam, tinggi lagi menakutkan. Masya-Allah Ustaz Tam, ribuan ya. cases kita akan dengar orang melihat mimpi-mimpi seperti ini eh. Ya. Macam macam besar gitu, hitam, shadowy, hmm. kadang macam tak ada muka eh. Sufa tak pernah dengar kali lain lah. Biasanya <laughs> Kalau tak merah hitam yeah, betul -betul. ha, Tak merah hitam putih biasa mm. Saya belum pernah dengar yang warna gold ya. Yeah. ha, Warna brown Campur-campur gitu eh. Sufa ha, belum ada lah Sufa belum lagi ha? mm -hmm. kalau Warna chrome belum dengar <laughs> Okey Ya yeah. Okey Kemudian seterusnya, mimpi dikejar dan ditangkap makhluk besar lalu diselamkan dalam air hingga terasa lemas dan sukar untuk bernafas. Oh. Okay, seperti uh, orang tu di di hanya-hanya dalam air sampai dia tak boleh bernafas hmm. macam uh, macam orang kata sampai dia lemah sampai single apa drowned yes hmm. <laughs> ini jarang tapi kalau ada itu di antara tanda yang kuat ha. to be honest this is very rare ha. mungkin usah ruk boleh cerita sikit dia ya. okey um, mimpi gini selalunya kalau gangguan jin tu gangguan jin ghawas gaw alif sad ghawas ni dia jin laut dan baru-baru uh, ni saya ada ajarkan uh, kitab uh, Fik Alam Jin Dan di situ diterangkan antara jenis-jenis jin di antara ni Yang degil ni uh, Dalam mereka-mereka yang tinggal di laut Dan tinggal di permukaan uh, air Dia dipanggil sebagai gowas Dan dalam al Quran ada sebut tentang gowas ni lah uh, Kalimah gowas Jin-jin uh, yang degil Dan jikalau selalunya tanda orang balik pancing Orang pergi uh, pantai Kemudian balik uh, ada seperti Mimpi-mimpi gangguan seperti ini, kemudian anda, kemudian ya, eh, kemungkinan anda terkena gangguan. Kemudian, ya. Ha, ya. kemudian, mimpi menyusukan bayi. Biasanya ha. yang mimpi menyusukan bayi ini hanyalah kaum wanita sajalah. <laughs> Kalau kaum lelaki, mimpi menyusukan bayi agak... Uh, tak pernah dengar. Ya, tak pernah dengar lagi. <laughs> tak pernah dengar. Okay. Apa ya. uh, pemahaman di sini? Kebanyakan daripada guru-guru kami yang veteran menerangkan, ini kemungkinan tanda-tanda adanya jin nasab atau jin leluhur atau kita panggil uh, saka lah, saka, hmm. eh, saka. Dan uh, apa uh, jawapan? Seakan-akan you ada pelihara satu makhluk jin ini. Whereby makhluk jin ini dia feed from you. Eh, dia uh, mengambil uh, tenaga makanan ke apa gitu dan antaranya melalui uh, susuan gitu. So bermakna dia ada pertalian darah kononnya tu di antara manusia itu dan juga makhluk jin tersebut. Seru, saya minta baca boleh. Boleh saja kan. Saya kalau tak baca je lagi para penonton kisah Rocky Aziz nak pasal macam gini. <laughs> <laughs> Okey baik. Uh, saya akan terangkan apa yang saya bacakan. Hmm. Kemudian mimpi melihat binatang yang buas Atau menakutkan yang seram-seram contoh buaya putih eh. Lagi apa? Antaranya kalau sihir selalunya mimpi ular lah. Ular. Ular ular hitam ke? Ular besar. Dan juga diterangkan ulama' mimpi anjing. Ini diterangkan Syekh Wahid mm. lah dalam kitab Bukaitul Insan. Menyelidiki jenis syaitan, eh, mimpi anjing. Dan Syekh Wahid menerangkan kalau angka binatang yang hadir menunjukkan angka mungkin hadirnya jin yang mengganggu dalam diri awak. Kononnya, mm. kalau dua, maknanya dua jin. Kalau tiga, walau alam. Ini ada sekadar pandangan daripada Syekh Wahid. Dan ada pandangan juga mengatakan walaupun banyak Uh, angka mereka Ia tetap satu Iaitu hmm. Tetap syaitan Yang ingin Mengganggu anda semua Okey uh, Minta tambah sikit Dia lagi satu Kalau reptiles Itu pun di antaranya Contoh hmm. yang uh, Ada skills, scales hmm. uh, Sisi. CC. Yang hmm. of course Yang lebih utama Ular lah Ini, ini quite prominent hmm. Kemudian macam uh, Buaya Kemudian ada juga Dikatakan sebagai uh, Bukan cicak Apa tu Komodo Betul-betul <laughs> ini, ini jarang diterangkan Tapi yeah. uh, diterangkan oleh orang-orang lama Oh, okay uh, Dan uh, this doesn't happen to orang-orang Melayu selalunya lah. Cuma ada di antaranya Kalau macam mimpi uh, binatang dimakan Contohnya macam uh, selain daripada buaya saya sebut tadi Kemudian uh, harimau Dia sebutkan oh, macan Macan uh, Tapi yang lebih diterangkan biasanya macam Ustaz Ruk mention lah, InsyaAllah Ya, yeah, yeah. correct Okay, seterusnya Mimpi berada di tempat yang asing Menggerunkan seperti jumpa mayat atau orang yang sudah meninggal. Hmm. Okey. Penerangan dia di sini ialah um, benar-benar menakutkan. Uh, kalau mimpi diterangkan ke sini jumpa mayat, eh, kerana mayat itu dikaitkan dengan perkuburan dan uh, diterangkan oleh ulama antara tempat-tempat yang biasa ditinggal uh, oleh makhluk jin ini adalah di perkuburan. Kerana di situ senangnya berlaku perkara-perkara kesyirikan Contoh pernah dengar ada orang. Yang pergi ke ber perkuburan Semata-mata nak minta nombor ekor atau nombor judi Lepas tu dapat pula tu kan? menang, pula. menang pula tu Ketahuilah ini adalah dengan bantuan makhluk-makhluk Yang dinamakan sebagai jin eh? Kemudian mimpi berada di awangan Ataupun tempat yang tinggi Seperti gunungan, hutan kemudian jat, lepas kemudian jatuh terhempas hmm. dari tempat tinggi. Biasa bangunan, kita tahu, ya, kadang-kadang orang mimpi, kita rasa, eh, tiba-tiba terkejut, -tiba jatuh. Ya, jatuh. Ya, ya. Ini hmm. quite common, saya rasa. Dia lukis ada, lukis ada lukis satu penerangan mungkin. Kita tak tahu kita lihat kepada penerangan ini. Dia cakap, kemungkinan yang mengganggu jin toyar, iaitu jin yang terbang. Kerana mereka menakutkan kita dengan bawa kita tempat tinggi dan kemudian melepaskan. Wallahu alam di sejauh mana kebenarannya itu, tapi mimpi menakutkan, jatuh tempat tinggi, benda, benda yang menakutkan, bukan benda yang Uh, mengembirakanlah ya. Yeah. Kemudian dihampap ataupun ditindih ketika sedang oh, tidur. Ini banyak eh. Ha, sleep ni, Sleep paralysis. Ya, yeah, ni siapa hmm. yang tak pernah kena memang alhamdulillah lah. Alhamdulillah. Ya. Yeah. Okey. Yang yeah, tapi banyak di antara pasien ataupun klien kita biasa kena benda ni. Ha, di antara tanda-tanda yang nyata yang biasa orang kena. Ya. Yeah. Hmm. Dia macam gini, kadang-kadang uh, sleep paralysis boleh dua makna. Satu, badan kita penat tapi minda masih aktif. Itu satu. Kedua, kalau dalam keadaan seperti itu Muncul makhluk-makhluk mengirikan You can uh, Bagi anda yang selalu follow kita Kisah Dukai Aziz Ada yang nampak benda-benda yang pelik-pelik kan, Antara contohnya Nampak jelmaan makhluk besar Pijak dada lah, Dan ada yang crawling lah Ada yang dari jauh terbang kepada anda Eh, Memang menyeramkan lah Betul Tapi betul. itu adalah tanda-tanda uh, Berlakunya gangguan jin lah eh? Kemudian Mimpi didatangi pasangan yang tidak dikenali Maksudnya It's not your spouse Bukan suami isteri kita Tapi orang lain dan kadang-kadang bergilir-gilir bertukar-tukar. Mm -hmm. Ada yang dia kata dirogol, dinodai. Ah ha, biasanya kalau yang satu mimpi yang saya ingat di antara yang lebih jelas eh, uh, diterangkan oleh guru-guru kita, kalau dia dirogol dalam mimpi tu macam dia pun rasa, mm. rasa seolah-olah di di disentuh, maka itu di antara gangguan yang paling nyata. benda tu really happen. Ya. Yeah. Ha, ya. Yeah. Dan di antara penerangan mimpi orang yang tak dikenali contoh eh, dia mimpi ada nenek tua. Nenek tua datang Kasih benda kan. Kadang-kadang diterangkan oleh guru-guru kami, jangan ambil kemungkinan itu adalah penyerahan lah, penyerahan saka Dan kalau saka ni selalu mimpi dia bukan dia seorang, adik beradik dia yang lain pun yang ada pertalian darah yang sama, dia mimpi benda yang sama datang ambil ambil ambil. Contohnya mimpi dia kasih keris lah, dia bagi benda-benda pusaka lah. Penerangan kami jangan terima. Eh? Dan terakhir mimpi melakukan hubungan dengan pasangan yeah. yang tidak dikenali. Ini kemungkinan kalau gangguan itu namanya jin asyik. Bermakna jin yang nafsu dia tu suah lari. Uh, gangguan dia tu lebih kepada jadinya uh, seperti Ustaz terangkan eh, noda eh ataupun uh, perkara perkara tidak senonoh. Dan kadang-kadang ada kes tu yang diceritakan dia tidur pakai baju. Bila mimpi macam itu dia sadar dalam keadaan baju dia dah tertanggal pun. Dan it, yes, ada satu kisah. It, it, Lagi satu it, it, ialah it, it, bila dia berada di katil Kata sebelah kosong, tapi ada bentuk uh, yang sedang duduk ataupun sedang baring dan ada yang sampai ke tahap dia dapat rasa nafas dia tu berada di depan muka tapi tak nampak benda apa yang mengganggu. Itu hmm. uh, semua tanda-tanda uh, gangguan ketika dalam tidur ataupun mimpi. Saya share sikit boleh. Uh, sewaktu saya di Universiti, Universiti Malaya back then uh, dekat Malaysia, lah. uh, sahabat saya dulu, kawan saya ada cerita dia tidur di uh, Odom lah Yang cerita ni orang perempuan lah mm, mm, Dia ceritakan bahawa Katil bersebelahan tepi-tepi Kemudian di waktu malam hari Dia dah belajar lewat malam Dia dia orang yang bijak lah Belajar tidur Belajar tidur Belajar tidur Dia <laughs> boleh dia boleh function macam tu lah. Mm. Sekali satu kali tu Dia nampak kawan dia dah tidur Roommate dia Dua je Katil sebelah-sebelah Kemudian ini meja belajar mm. Ini almari Dia macam gitu Tengah tu tempat jalan dan pintu Kemudian dia perasan pintu terbuka pada malam hari Dan ini berlaku sekali dalam masa tiga tahun beliau di sana Kemudian beliau nampak benda tu masuk Eh Dia lirik mata dia nampak mm -hmm. Jelas maksudnya dia bukan macam dia tidur tidak Dia sadar Kemudian nampak benda tu datang dia dah perasan tak? Astagfirullah Jadi Allah dia mula Allah. dia jadi takut Kemudian dia diam, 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 diam. Benda tu datang Katilnya tu single bed mm. Dia lebih ke dalam sedikit Sebab so mm. ada space betul Yalah. dan dikatakan, dikhabarkan eh, saya percaya lah kawan saya ni Benda tu naik bersebelah dengan dia Baring Dia rasa ya oh, Allah. Ada benda di sebelah dia Rasa kepanas-panasan Macam warmth hmm. Kemudian Benda tu kat sebelah nah, Jadi kawan saya ni Dia dalam keadaan nangis hmm. Dia kata takut Dia pergi tepi Dia tak dekat hmm. Sampailah dia rasa Benda tu tiba-tiba Menghilangkan diri Ini hmm. ah, di antaranya ya. Demikianlah Para penonton kisah Rukit SD Tanda-tanda ganggu melalui mimpi Sebelum kita teruskan dengan segmen kongsi kisah Bagi anda yang tak tahu apa benda tu kongsi kisah Itu adalah kisah yang dikirimkan melalui email ataupun social media dan Kita ambil kisah itu dan uh, sajikan kepada anda Dan kali ini kisah yang dibawa ialah Tajuknya Jangan Ganggu Anak Saya Jadi cerita apa pula Jangan Ganggu Anak Saya ini InsyaAllah saya akan ceritakan selepas Ustaz Tam uh, menjelaskan beberapa perkara pada hari ini Iaitu episod kali ini ditaja oleh Elfi dan Leha. Alhamdulillah. Jadi mereka ni di antara orang kata realtors ataupun property agent yang orang kata menjadi sponsor kami lah. Jadi kita kisah Rukia ini bila kita buat YouTube, Alhamdulillah, Elfa dan El Elfa. Elfi dan Leha hmm. Saya telah cantumkan nama mereka kan? <laughs> Jadi Elfi dan Leha ni merupakan suami dan isteri Dan mereka datang dengan Orang kata dengan akhlak yang baik Jadi bila kita duduk Kita nampak Elfi ni Orangnya trustworthy dan kita tertarik dengan apa yang disampaikan walaupun kita tahu ada yang lain nak bersama-sama kita cuma kita pilih Elfi dan Leha kerana kita selesa and we know their quality cara mereka pitching, cara mereka berbual dan kemudian dari segi pertuturan yang baik kemudian kita nampak mereka aa, sampai awal lah eh, bila jumpa tu mereka sampai dulu ah ha, saya yang paling lambat lah dan Alhamdulillah kita dapat tahu mereka ni Masya Allah Kalau dalam penjualan, pembelian Orang kata untuk menyewakan rumah No problem Dan dapat tahu juga mereka ni Orang yang kata mudah untuk kita berbual dengan mereka Mereka tidak pushy So Insya Allah kalau you bersama-sama kisah Rukia SG You dah nampak muka Elfie dan Leha di bawah ni nanti Number orang Orang kata boleh cuba dial Ataupun WhatsApp Kalau you segan nak call WhatsApp dulu kalau kalau segan lagi maka add lah mereka di Instagram insya Allah they have very good track records kalau you sudi memberikan mereka peluang dan kamu akan nampak ruang yang baik untuk masa akan datang dari segi kita punya uh, orang kata kemanfaatan dan rezeki kita melalui uh, perumahan insya Allah amin ya Rabbi Mungkin demikianlah kata-kata uh, penaja dari melalui Ustaz Tamliha. <laughs> nanti uh, insyaAllah dah di episode-episode akan datang. Mereka akan hadir bersama kita. You yeah. akan boleh nampak lah nanti kita punya YouTube live. They'll be here dan mereka akan kongsikan sedikit sebanyak. Lamentum semudahnya insyaAllah. Dan itu antara sebabnya kenapa lama tak upload. Eh? <laughs> ada penaja Alhamdulillah. Sebelum so, ada penaja ni kita akan berikan yang terbaik. Dan yeah. sebenarnya dah dah mai dah tanya eh para pendengar KRZ tanya bila nak go YouTube you guys record nak tengok you guys live macam mana ah macam ginilah ah selalu kita cakap kan ustaz Tam kadang-kadang dia ah dia tertidur kan eh, ter time eh, <laughs> recording so awak semua boleh <laughs> boleh nampak ustaz Tam dekat dalam macam ni para penonton kisah Kak Azim tanpa bawa masa kita teruskan dengan kongsi kisah pada hari ini tajuk diberi jangan ganggu anak saya let's go Assalamualaikum Ustaz Ustaz KRSG Jangan mention email dan jangan mention nama Saya dah dengar semua episod anda Dan saya bersyukur dengan ilmu yang diberikan mengenai Rukiah Syariah Dan keep sharing apa yang betul dan apa yang tidak betul dalam ilmu perubatan Saya nak ceritakan satu kisah yang berlaku kepada anak perempuan saya beberapa hari lepas Hari itu hari Sabtu Hanya saya dan anak perempuan saya dalam rumah dan pada waktu itu masih pagi lagi iaitu pada jam 8 pagi. Saya tengah masak dan biasalah saya biarkan anak perempuan saya main-main di living room untuk dia bermain sendiri. Now, saya bila tinggalkan dia, ada satu perkara pelik berlaku, Ustaz. Tiba-tiba diam senyap. Bila dia senyap, saya ingat dia tidur. Tapi sebagai mak, Ustaz, eh, budak kecil dua tahun. Dua tahun, ah, eh, dua tahun ni umur saya dia. Kalau sebutkan. yeah. Eh? Umurnya budak 2 tahun ni Kalau tak terpekik-pekik ke tak Barang jatuh tak sah ni Macam tak betul ni Macam something's not right Jadi saya pun pergi cari dia Ustaz Saya jumpa anak perempuan saya 2 tahun Sedang berdiri di hadapan master bedroom Mata hmm. dia tu merenung tajam Pada sesuatu yang kosong dan tak ada apa-apa Saya panggil dia Contoh namanya baby eh baby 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 Hey Baby tetapi dia tidak jawab Ustaz Saya tap-tap dia Dia pun tak jawab Tapi Bila saya nampak dia macam itu Saya tahu ni tak betul ni Ni lain ni Kemudian saya dokong dia Bila dokong Otomatik tiba-tiba Mulut saya kumat kamit tiga kul Mungkin insting seorang ibu Bila saya mendokong dia Saya duduk kat sofa Dan tanya dia Baby what's wrong What happened Dia tutup mata dia Ya, dengan tangan kecil dia yang cute tu Dia cakap Black momo black momok Astaghfirullahaladzim Hantu momok hitam dia bilang Ya yeah. He? Dia cakap black momok buff Buff Jadi apa yang diterangkan budak kecil ni Ada jelmaan momok hitam Panggil budak tu suruh mandi kat dalam tandas Tapi dia semua cakap Buff je buff Subhanallah seram <laughs> Macam mana boleh sebut nama momok eh Mungkin dia, dia ajar hantu momok kot Momok okay. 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 Jadi bila dia cakap Saya terus belu rumah ternaik Gusbam Ustaz Dari hujung rambut ke hujung kaki Pada malam itu Dia nangis dan mengigau Dalam tidur dia Dan budak tu cakap Tak nak Tak nak Tak nak Ish. Saya tak tahu Apa lagi nak buat Saya buka lah surah-surah Sepanjang malam kan, Dan dokung dia Di tangan saya Sampai dia tertidur Ustaz Itu pengalaman yang pertama Kisah yang kedua Para penonton Kisah dari KSD Ini berlaku pun Sekejap uh, Beberapa hari lepas juga kita keluar sebagai keluarga Bila nak balik tu Daripada shopping mall Suami saya nampak Tayar kereta dia tu dah Deflated Jadi dia nak pump dululah So dia pelan-pelan Drive dekat multi-story kapal eh. Jadi adalah lighting yang baik Supaya letakkan cacing Pada tayar yang bocor Jadi saya Dan kami semua drive di rumah Abang saya Pasal rumah tu Dekat Eh, kita boleh pergi je rumah dia So bila sampai ke MSCP abang saya Bel Peliknya pada waktu itu suami saya tak park dekat Masjid Sodi Kapak. Dia park di tempat pembuangan sampah. Jadi dia keluar dan dia nak pasang cacing di tayar yang bocor. Now, bila dah park di situ, saya dan anak saya tunggu dalam kereta. Saya main-main dengan dia, buka surah-surah, buka ayat-ayat rukyah yang dibacakan Ustaz Tam yang merdu, Masya Allah. Allah. Kononnya, <laughs> kononnya nak kasi tidur. Tapi lepas 40 minit Saya pula terasa Nak pergi tandas So Saya bilang husband saya Eh saya nak pergi rumah abang lah Eh nak buang air lah ni Saya bawa baby eh Okay Now bila lalu Bawa baby Berhadapan dengan Satu tempat ini Yang ada pokok yang angker Mereka panggil pokok haunted Ustaz pasal pokok tu Nanti hari lain Saya akan cerita Uh oh, tak sabar dengar ni eh Okay Bila dah cross Anak perempuan saya Dua tahun Yang saya panggil baby ni tengok belakang jadi saya ingatkan dia tengah tengok bapak dia yang sedang anu cacing di tayar tetapi dia tutup mata dia ustaz kemudian dia tap chest dia dan mengatakan takut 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 so tanya kenapa dia belum hmm. black momo ice ice black momo bila dia cakap begitu meremang seluruh rumah kerana waktu tu pukul 10 malam dan hanya kita berdua ni momo nak lah kena eh? <laughs> saya betul-betul tak tahu macam mana nak react saya pun tenang ajak dia baca surah bersama-sama ini satu amalan yang sangat-sangat baik eh. Entahlah ustaz saya tak tahu macam mana nak describe feeling dia nak kata takut tak sangat. Nak kata berani pun tak berani juga. Concern saya anak saya ni ustaz dah mula nampak-nampak momok black ni. So apakah perkara yang boleh kita laksanakan so anak-anak kecil ni tak nampak dia orang lagi. Seriously ustaz kalau makhluk ni nak ganggu saya tak apalah astagfirullahazim jangan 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 <laughs> Hey, bagi anda yang sedang melihat uh, tonton uh, episod ni eh jangan jangan Don't misfoto jangan tuduh yeah, eh. asalkan it. jangan ganggu anak anak saya terima kasih ustaz wassalamualaikum okey minta izin um, kalau anak-anak kecil ni biasanya kita tahu mereka mudah nampak-nampak yang seperti ustaz Ruk selalu terangkan dalam kisah Roki Aziz podcast uh, indigo jadi mereka ni sering ada nampak penampakan Dan benda ni berlaku atas izin Allah Tak semua budak tetapi kebanyakannya Dan kita tahu juga kalau orang-orang tua yang uzur Mereka dah terbaring, sakit Mereka akan nampak-nampak juga Jadi ni di antara pattern yang sering berlaku Di antara yang boleh diamalkan Bersihkan dan wangikan bilik Pertama, keduanya azankan Kemudian bacakan tiga kul sebelum mereka tidur, tiupkan di telapak tangan, sapukan ke seluruh badan mereka. Kemudian yang lain buatlah amal-amal soleh sebaik mungkin. Kemudian kita tawakal ala Allah. Maksudnya kita serahkan kepada Allah semoga Allah jaga rumah kita. Ya. Yeah. So. Yang antara diajarkan veteran apa uh, ahli rukyah ialah ni budak-budak ni dah nampak nampak. Eh. Perlu kita faham bukan hijab mata mereka dibuka, tetapi mereka ini diikut atau diganggu oleh makhluk yang ingin menampakkan diri mereka di hadapan budak-budak ini. -budak Untuk apa? Untuk menakutkan. Now apa the next effect? Ustaz Tan pernah terangkan eh, nanti budak tu akan bilang kepada mak bapak. Nanti kita sebagai mak bapak kalau tak peka tentang ilmu ini, kita rasa mereka ni macam irritating. Macam tipu macam, tipu, macam bidik-bidik, macam, oh. macam menyusahkan. Sikit-sikit atu, sikit atu. Itulah kata orang tu uh, function gangguan jin dan syaitan supaya berpecah belah di antara ahli keluarga. Sedangkan bagi anda sebagai seorang ibu dan ayah perlu faham ilmu ruqyah. Bukan kerana nak merawat orang Tetapi untuk merawat ahli keluarga sendiri Dan tiada amalannya juga Ialah mengambil tangan Pegang di bahagian sini Ataupun ada yang melalui tunjuk Katanya Ustaz Tan pernah terangkan perkara ini Atau pegang ubun-ubun Bacakan surah Yasin ayat 1 sampai ayat yang ke-9 hmm. Diulang-ulangkan ayat yang ke-9 itu Kerap-kerap laksanakan Sehingga budak itu tidak nampak lagi InsyaAllah dengan izin Allah Subhanahu wa ta'ala Maka demikianlah episod kali ini YouTube episod live yang pertama Nantikan live kita pada minggu hadapan Hari Ahad yeah. tengah malam InsyaAllah kita go live eh. InsyaAllah masalah technical glitch Akan uh, kata orang tu kita atasi dengan baik eh. Sekian uh, Ada apa-apa nak cakap? Jangan lupa subscribe kepada channel YouTube kami yes. Alhamdulillah ya. ya ya Lagi satu sebelum saya berakhir Para penonton KRLZ Apakah anda ada mimpi-mimpi yang mengerikan selain daripada apa yang kami terangkan yang menunjukkan ada gangguan sila komen di bawah eh, komen uh, berikan pandangan anda insyaallah kita akan baca satu persatu dan mungkin pada masa mendatang kita akan ceritakan eh, ini gangguan dia agak uh, seram juga eh. agak brutal lah. Agak brutal. Pak kata Ustaz Ya. Ya, okay. So silakan komen di bawah insyaAllah. Jangan lupa ajak orang untuk subscribe. Sekarang ni kita tengok subscribe masih sikit lagi. Kita nak kita nak 10,000. Ha, 10,000. Mesti-mesti banyak. Eh. Okay. Sekian saja dari saya Ruk dan Zainur. Tamliqah khamsari. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.